السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وسيدنا محمد. وعلى آله وأصحابه. wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin amma ba'd yang saya hormati seluruh jawatan kuasa Allah, pengurusan Allah Muslimin dan Muslimat, para pencinta ilmu yang dirahmati Allah. sekalian Pertama sekali kita panjatkan syukur kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala kerana pada malam ini kita dapat bersama berkumpul bagi kita meneruskan majlis pengajian kita yang kita lakukan secara dua bulanan pada membahaskan berkenaan dengan mukhtasar Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibadi sallallahu alaihi wasallam. أتو مختصر زاد المعاد في هدي خير العباد صلى الله عليه وسلم. يوم كتاب إني دي كريكان هذرين ده الإمام ابن القيم ده كان وله الشيخ الأستاذ الدكتور أحمد بن عثمان المزيت. حفظه الله تعالى أحمد بن عثمان المزيت. Dan perbahasan kita pada malam ini Hadirin dan hadirat Kita akan memasuki perbahasan Fasal yang ke-16 Daripada kitab kita ini Yang disebutkan di sini Hadirin sidang jemaah yang saya muliakan Faslun Fi hadihi sallallahu alaihi wasallam Fi sujudi syukur Fi sujudi Asyukur Terjemahannya Fasal berkenaan dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan sujud syukur berkaitan sujud syukur Pada bulan yang lepas kita telah menceritakan berkenaan dengan sujud yang dinamakan sebagai sujud sahwi hadirin dan hadirat berkenaan dengan sujud sahwi Ataupun kita tidak mencerita berkenaan dengan sujud sawi tetapi kita mencerita berkenaan dengan salat duha. Berkenaan dengan salat duha. Jadi hadirin dan hadirat yang saya hormati, pada malam ini kita akan masuk perbahasan sujud syukur. Sujud syukur. Cuma sebelum itu, saya nak sebut bahawasanya syukur ni adalah ibadah yang kita lakukan atas kita menzahirkan terima kasih kepada nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kepada diri kita ini. Kerana kebiasaannya syukur itu di atas nikmat yang berlaku. Syukur itu di atas nikmat. Dan ini kalau kita lihat disebut oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha sekiranya kamu ingin menghitung mengira ni'mat-ni'mat Allah nescaya pasti kamu tidak akan dapat menghitungnya kenapa kerana, kerana terlalu banyak ni'mat tetapi menjadi kewajipan ke atas kita ini untuk mensyukuri nikmat. Dan nikmat itu disyukuri dengan beberapa cara, hadirin dan hadirat. Yang disebut oleh para ulama kita sebagai cara-cara mensyukuri nikmat, cara-cara mensyukuri nikmat. Yang pertama, kita mensyukuri nikmat dengan lidah, dengan lidah mensyukuri nikmat dengan lidah ini juga dipecah kepada dua iaitu dua cara yang pertama kita mengucapkan alhamdulillah apabila kita mendapat nikmat yang inilah yang dilakukan dan dibaca oleh nabi sallallahu alaihi wasallam kalau tuan-tuan perhatikan nabi sallallahu alaihi wasallam bangun sahaja daripada tidur Alhamdulillahillazi ahyani ba'dama amatani wa ilaihi nushur Dan kemudian doa baginda apabila baginda memakai pakaian Alhamdulillahillazi kasani hadza wa razaqanihi min ghairi hawli minni wa quwwah Dan ada riwayat yang sampai kepada kita yang menyebut berkenaan dengan doa selepas makan Alhamdulillahillazi at'amani wa saqani wa ja ja'alani minal muslimin jadi ini adalah ucapan-ucapan Alhamdulillah yang menzahirkan apa? Syukur atas ni'mat. Tetapi sebenarnya ada riwayat yang lain yang sampai kepada kita. Bahawasanya kita ini sebagai Muslim. Kita tak semestinya bersyukur kepada sesuatu yang menggembirakan sahaja. Tapi kita juga kena bersyukur atas perkara yang mendukacitakan. Yang tidak menyenangkan. Sebab itulah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang juga termasuk dalam kategori syukur dengan lidah. Kalau kita dapat sesuatu yang menyenangkan kita, menggembirakan kita, menyeronokkan kita, kita baca <Sessizukat> alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmu Alhamdulillahillazi bi ni'matihi Yang mana terjemahannya segala puji bagi Allah yang mana dengan ni'matnya sempurna segala kebaikan. Segala puji bagi Allah yang mana dengan ni'matnya sempurna segala kebaikan. Dan apabila kita ini mendapat sesuatu yang tidak menyenangkan kita. Yang menyedihkan kita. Maka kita pun membaca Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli hal. Maknanya segala puji bagi Allah atas setiap keadaan. Jadi kita ni sebagai penuntut ilmu, kita kena tahu bahawasanya kalau contoh kita ni mendengar berita kematian. Jadi kita sebut alhamdulillah ala kulli hal. Itu bukan makna kita berseronok dengan kematian ya tidak. Tapi itu adalah sunnah apabila kita mendengar atau mendapat sesuatu yang menyedihkan yang tidak menggembirakan. Alhamdulillah ya ala kulli hal. Segala puji bagi Allah atas setiap keadaan. Kerana kadangkala hadirin dan hadirat Orang kita ni mungkin dia tidak tahu Lalu dia cepat berburuk Berburuk sangka Dia berburuk sangka dan dia bina Sangkaan yang buruk tu di atas ketidaktahuan dia Atau dalam bahasa yang agak sedikit tegas Dia bina buruk sangka Atas kejahilan dia Contoh Ada orang post Tentang berita kematian di media sosial Di Facebook contoh jadi si pula ni dia penuntut ilmu. Jadi dia pun tulis dekat ruangan komen tu alhamdulillah ala kulli hal inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Allahummaghfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu. Tapi datang ada satu mamak ni dia tengok eh awak ni bergembira pula dengan kematian orang. Tak baik kita rasa gembira. Ni bukan gembira, bukan semestinya ucapan alhamdulillah itu membawa kepada kegembiraan tidak. Tapi itu dia sebut Alhamdulillah ala kulli hal. Ini pun cara kita menzahirkan syukur kepada Allah. Tetapi yang lebih utama kalau kita mendapat nikmat, Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus salihat. Hadirin dan hadirat. Yang kedua cara menzahirkan syukur dengan lidah adalah kita menceritakan nikmat. Kita menceritakan nikmat. Yang pertama tadi apa? Mengucap Alhamdulillah. Yang kedua kita menceritakan ni'mat. Kerana ada riwayat yang menyebut. At-tahaddusu bin ni'mati syukrun. At-tahaddusu bin ni'mati syukrun. Menceritakan ni'mat merupakan suatu bentuk kesyukuran. Menceritakan ni'mat merupakan suatu bentuk kesyukuran. Sebab itu dahulu ada seorang ulama' namanya Al-Imam Ibnu Abid Dunia. Al-Imam Ibn Abi Dunia rahimahullah. Kita mungkin biasa dengar Ibn Abi Dunia. Beliau ni adalah seorang ulama besar dalam bidang hadis. Dan beliau ada tulis sebuah kitab namanya Asy-Syukr. Namanya Asy-Syukr. Dan dalam tu beliau ada nukilkan beberapa riwayat yang sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda menyatakan at-tahaddusu bin-ni'mati syukr menceritakan nikmat tu merupakan suatu bentuk kesyukuran. Dan perkataan ini ada sandarannya daripada Quran dalam surah Ad-Duha. Pada hujung-hujung Allah Taala mengatakan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Adapun nikmat Tuhan kamu kepada kamu wahai Muhammad fahaddis ceritakan. Jadi kalau kita nak menceritakan nikmat itu adalah hakikatnya adalah suatu manifestasi syukur adalah suatu menzahirkan syukur macam contoh kita baru direzekikan anak sebagai contoh kemudian kita tulis di Facebook di media sosial kita alhamdulillah saya baru menerima cahaya mata atau kelahiran cahaya mata kan biasa orang sebut macam tu itu adalah suatu cara dia menzahirkan syukur dia menceritakan menceritakan nikmat jadi ini yang kedua hadirin dan hadirat ini pun baik tapi ada satu situasi saya nak sebut secara detail perinci tajuk ni ada satu situasi kalaulah dengan kita menceritakan kenikmatan kelebihan yang Allah Taala bagi kepada kita boleh menimbulkan fitnah kepada diri kita elakkan dan sembunyikan hadirin dan hadirat Maknanya tak semestinya kita kena ceritakan nikmat. Kalau adanya nikmat kena cerita, tak semestinya. Sebab itu ada riwayat yang lain walaupun hadis ini dikritik dari sudut kesahihan dia. Tapi ada riwayat yang disebut daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda menyatakan Istainu ala injahi hawa ijikum bil kitman. Fa inna kullazi ni'matin mahsud. Fa inna kullazi ni'matin mahsud. Maksud dia begini. Kalaulah berjaya atau selesainya hajat dan keperluan dan urusan kamu. Maknanya kalau setiap urusan kita ini kita mendapat kejayaan dan dipermudahkan. Istainu alaihi bil kitman. Maknanya kamu sembunyikan ia. Kamu sembunyikan ia. Fa'inna kulla zi ni'matin mahsud. Kerana sesungguhnya setiap orang yang memperoleh ni'mat tu akan ada yang dengki kepada dia setiap ada yang memperoleh nikmat, setiap orang yang memperoleh nikmat dia akan dihasad ataupun ada orang akan dengki kepada dia. Jadi sebab itu kita kena sembunyikan. Tapi macam contoh ada nikmat yang wajar disembunyikan dan ada nikmat yang wajar diceritakan. Macam dia dapat rezeki anak dan tidak salah kalau dia nak bercerita hadirin dan hadirat untuk dia menzahirkan syukur dia kepada Allah. Dan ini berdalilkan firman Allah Subhanahu wa ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Macam ada seorang manusia lah katakan. Dia menceritakan. Dia kata, Alhamdulillah saya pada bulan Ramadan yang lepas, saya berjaya khatam Quran dua kali. Dia kata begitu. Jadi dia cerita tu sebab dia nak menzahirkan syukur. Dia tidak salah. Tu ni'mat Allah bagi kepada dia. Rezeki Allah bagi kepada dia dalam bulan Ramadan dia boleh khatam Quran dua kali. Jadi tidak salah di situ. Hadirin dan hadirat. Kalau dia nak ceritakan. Tapi kalau contoh dia nak kata saya baru beli kereta baru semalam. Oh sudah. Nanti orang akan nengki. Ada orang akan hasad. Contoh. Yang lagi agak bahaya pada dia, dia bagi tahu semalam Alhamdulillah saya dapat bonus lima bulan gaji. Oh sudah. Nanti datanglah orang-orang yang mula kita tak kenal sebelum ni. Tiba-tiba PM Assalamualaikum berada Apa khabar Lama tak jumpa eh Sebelum ni tak pernah kenal pun Tak pernah mesej Tak pernah tegur siapa Bila kita cerita Kata kita dapat bonus 5 bulan Elok eh, dia mengaku kawan Hadirin dah hadir. Ramai orang begitu Jadi kalau eh, Kalau kita nampak dia punya Kita boleh fosin lah Bukan ramal ke apa ke tidak Tapi kita boleh nampak lah Ni dia panggil ma'alat Maknanya implikasi Kesan pada perbuatan kita Kita dah tahu dah kalau kita cakap begini, apa implikasi dia, apa kesan dia jadi kita elakkan Tapi kalau kita bercakap begini Dia akan menaikkan semangat orang lain Macam dia kata tadi oh, Alhamdulillah semalam uh, Saya uh, Masa bulan Ramadan Saya selesaikan Khatam Quran dua kali contoh Okeylah Saya ceritakan begitu Jadi ini boleh dicerita untuk Menzahirkan ni'mat Itu yang kedua Dan yang kedua Yang pertama Menzahirkan syukur dengan lidah Dan caranya pecahannya ada dua Yang kedua adalah Menzahirkan syukur dengan Anggota badan menzahirkan syukur dengan anggota badan dan menzahirkan syukur dengan anggota badan ni juga saya pecah kepada dua hadirin dan hadirat yang pertama adalah kita menggunakan seluruh anggota kita itu di jalan ketaatan menggunakan seluruh anggota kita di jalan ketaatan itu adalah manifestasi syukur Contohnya, hadirin dan hajarat. Kita ada mata. Dan mata adalah part of kita punya anggota. Kita gunakan mata ni di jalan ketaatan. Ha, itu manifestasi syukur. Guna mata tengok kepada kitab sebagai contoh. Guna mata baca Quran. Guna mata melihat perkara-perkara kebaikan, ketaatan kepada Allah. Tetapi kalau kita gunakan mata kita untuk maksiat, Ha, yang ni namanya lawan kepada syukur adalah kufur. Hadirin dah hadirat. Syukur ni'mat dan kufur ni'mat. Nah, ha, jadi ini kategori kufur ni'mat. Maknanya dia menggunakan mata dia ke arah maksiat. Sama juga kalau dia gunakan telinga dia untuk mendengar perkara haram. Mengumpat, memfitnah, carut-carutan, muzik dan seumpamanya. Hajarin dan hajarat. Maka yang ni dia telah kufur kepada ni'mat. Tapi kalau dia ada telinga dan pendengaran di telinganya itu, maka dia dengar majlis ilmu seumpama ini. Dia dengar bacaan Quran atau kuliah-kuliah dan seumpama. Maka itu tanda dia, cara dia syukur kepada niamat pendengaran. Sebab itu kita dapat lihat perkara ini. Disebut oleh beberapa ulama' bahawasanya cara menzahirkan syukur adalah dengan melakukan ketaatan kepada Allah. Secara menzahirkan syukur adalah dengan melakukan ketaatan kepada Allah. Dan hadis yang paling jelas menunjukkan kepada hal ini apa yang saya sebutkan adalah hadis yang diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha. Yang mana Aisyah ni dia melihat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam baginda salat malam sehingga bengkak tapak kaki Nabi sehingga bengkak tapak kaki. Lalu Aisyah pun bertanya, Ya Rasulullah, Wahai Rasulullah, Lima fa'al tahadha waqad ghafarallahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhar. Kenapa awak buat sebegini? Maknanya kenapa salat sampai bengkak kaki sedangkan Allah dah ampunkan dosa-dosa awak yang terdahulu dia akan datang. Maka jawapan Nabi SAW, afala akunu abdan syakura tidak patutkah aku ini menjadi seorang hamba yang yang bersyukur jadi maknanya cara nabi menzahirkan syukur nabi buat apa nabi salat hadirin dan hadirat bahkan nabi salat lama itulah cara nabi menzahirkan syukur nabi salat lama sehingga bengkak kaki nabi sallallahu alaihi wasallam jadi itu salat yang nabi lakukan itu adalah manifestasi syukur adalah manifestasi syukur jadi salat kita ni syukur kita kepada Allah. Serekah kita syukur atas nikmat harta. Kita berpuasa syukur atas nikmat kesihatan tubuh badan. Jadi segala amal salih adalah manifestasi syukur dengan anggota badan. Dan cara yang kedua kita menzahirkan syukur dengan anggota badan adalah dengan kita melakukan sujud syukur. Inilah perbahasan kita pada malam ni. Karena yang pertama tadi apa dia? kita menggunakan anggota badan di jalan ketaatan dan cara yang kedua menzahirkan syukur dengan anggota badan adalah dengan kita melaksanakan sujud syukur dan disebutkan di sini hadirin dan hadirat yang saya muliakan wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam wa hadi wa Sujud syukur ketika تجدد نعمۃ تسور او اندفاع نعمه antara petunjuk nabi sallallahu alaihi wasallam dan petunjuk para sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam adalah melakukan sujud syukur apabila memperoleh nikmat yang menggembirakan ini yang pertama apabila mendapat nikmat yang menggembirakan ataupun terselamat daripada sebarang keburukan. Jadi kita ataupun nabi ni sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat mereka akan melakukan sujud syukur atas dua faktor, atas dua faktor. Faktor yang pertama apabila mereka mendapat nikmat yang kedua apabila mereka terselamat daripada mudarat Apabila mereka mendapat kebaikan apabila mereka terselamat daripada keburukan. Jadi mereka pun sujud sujud syukur. Hadirin dan hadirat. Tetapi para ulama kita mereka tambah lagi sebenarnya ada beberapa situasi lagi yang boleh kita jadikan sebagai sebab untuk kita sujud syukur. Apa dia? Yang ketiganya selain daripada dua yang telah saya sebutkan yang ketiganya apabila kita melihat orang fasik apabila kita melihat orang fasik Fasik ni apa dia? Atau fasik ni siapa? Kita jawab mudah. Fasik ni adalah seseorang yang melakukan satu kali perbuatan dosa besar atau dia melakukan perbuatan dosa kecil secara berterusan. Maka dia fasik. Satu kali perbuatan dosa besar dia fasik. Kalau contoh dia minum arak. Kalau contoh dia berzina. Nauzubillah min zalik. Jadi dia adalah fasik hadirin dan hadirat. Ataupun dia berterusan melakukan dosa kecil tak henti-henti. Macam contoh. Katakan dia ni mencarut hari-hari mencarut. Mencarut-mencarut. Jadi dia ni melakukan dosa kecil berturut-turut berterusan hari demi hari maka dia dikategorikan sebagai apa sebagai fasik hadirin dan hadirat jadi kita tengoklah ada seorang kaki mabuk kaki botol yang suka minum arak hadirin dan hadirat jadi bila kita tengok kita bersyukur dengan diri kita ni Allah Taala tak jadi macam tu jadi kita pun sujud sujud syukur begitu tapi kata para ulama Sujud tu kita kena lakukan depan-depan dia. Supaya kita menzahirkan kemegahan dan keizahan diri kita ini ke atas diri dia. Sekiranya kita tidak khawatiri yang dia tu akan menyerang kita. Tapi kalau dia ni orang jahat, gangster tu memang orang kata kaki pukul orang, orang kata ya, seumpama yang jahat ni, yang zalim ni. Jadi kalau kita sujud depan-depan dia nanti nak menampak yang kita ni apa dia kan dia pukul kita pula ayang tu elakkan tapi maknanya kalau kita cari tempat lain kita syukur kepada Allah iaitu sujud syukur kerana Allah selamatkan kita daripada daripada jadi macam tu itu satu yang keempat pula kita sujud syukur apabila kita melihat orang yang Allah Taala uji dengan sakit yang tadi orang yang Allah Taala uji dengan apa dengan maksiat dia fasik betul lah dia ni Allah Ta'ala uji dia dengan kefasikan Maknanya dia ni orang jahat ke Minum arak ke kaki itu ke kaki ni Yang jahat Tapi ni yang keempat kita ni Tengok orang yang Allah Ta'ala uji dengan penyakit Hadirin dan hadirat Jadi kita pun setuju syukur Kerana apa? Kerana Allah tak uji kita dengan Penyakit-penyakit tersebut tetapi kata para ulama, kalau boleh sujud syukur disebabkan hal ini yang keempat ni, dilakukan jauh daripada orang tu kalau tidak dia akan terasa hati kalau tidak dia akan dia akan rasa kenapa lah kawan ni sujud, sujud syukur pula aku ni sakit dia sujud syukur pula ha, tapi kita bukan sujud syukur sebab dia sakit kita sujud syukur sebab Allah selamatkan kita atau Allah pelihara kita daripada sakit yang dia diuji dengan dia jadi ini ada empat situasi lah yang disebut dua dalam kitab ni Ibnul Qayyim sebut ada dua sahaja iaitu yang pertama adalah kita mendapat nikmat yang kedua kita terselamat daripada mudarat. Yang ketiga, yang keempat tadi, yang ketiga tu apabila melihat orang fasik. Yang keempat apabila melihat orang yang diuji dengan sakit. Dua yang terakhir ni saya ambil daripada kitab Al-Iqna fi Halli Al-Fadhi Abi Syuja. Al-Iqna fi Halli Al-Fadhi Abi Syuja yang ditulis oleh Al-Imam Al-Khatib asy shirbini rahimahullah. Al-Khatib asy shirbini itu adalah beliau sebutkan di situ. Dan di sini diletakkan hadirin dan hadirat. Riwayat yang menunjukkan Nabi SAW melakukan sujud syukur. Maksudnya sujud syukur ini adalah sunnah Nabi SAW. Kama fil musnadi an Abi Bakrah. Sebagaimana yang disebut atau diriwayatkan di dalam kitab Al-Musnad. Al-Musnad ni ditulis oleh Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Daripada Abu Bakrah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau berkata, an-nabiy Anna al sallallahu alaihi wasallam kana idza atahu amrun yasurruhu kharra lillahi sajidan." syakiran lillahi ta'ala ataupun sajidan syukran lillahi ta'ala terjemahan dia Abu Bakrah ni beliau berkata bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila datangnya sesuatu yang menggembirakan baginda baginda akan kharra lillahi sajidan baginda akan menyungkur sujud menyungkur sujud ni maknanya nabi akan turun untuk bersujud kepada Allah syukran lillah sebagai tanda apa Syukur kepada Allah sebagai tanda syukur kepada Allah. Jadi sujud ni disebabkan datangnya sesuatu yang menggembirakan dan sujud ni adalah sifatnya sebagai menzahirkan syukur kepada kepada Allah. Jadi ini dinamakan sebagai sujud syukur hadirin sidang jemaah. Dan dalil lain yang menunjukkan para sahabat pun ada juga melakukan sujud syukur ini adalah sebagaimana yang disebutkan di sini oleh Al-Imam Ibn Al-Qayyim. Wasajada Ka'ab bin Malik lama jatuh al-Bushra bertaubat Allah عليه, zakarah al-Bukhari, zakarah al-Bukhari. Kan pada awal tadi disebutkan, wakana min hadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hadi ashabihi sujudu syukur. Ayat ni yang kita sebut pada mula-mula tadi. Petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan petunjuk para sahabat baginda adalah melakukan sujud syukur. Apabila mendapat nikmat atau terselamat daripada mudarat sebagaimana yang disebut dalam kitab Al-Musnad daripada Abu Bakrah bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila baginda datang kepada baginda sesuatu yang menggembirakan kharra dan syukran lillah baginda akan sujud kepada Allah sebagai menzahirkan syukur jadi kemudiannya Ibnul qayyim beliau datangkan suatu riwayat daripada sahabat Nabi yang mana ada sahabat Nabi juga yang melakukan sujud syukur apabila sampai kepada dirinya berita khabar yang menggembirakan dan sahabat itu merujuk kepada Abu Abdullah Ka'ab Ibnu Malik Al-Ansari radhiyallahu anhu. Ka'ab Ibnu Malik. Kita tahu bahawasanya ada sebuah kisah yang diceritakan di dalam kitab Riyadhus Salihin. Kitab apa? Riyadhus Salihin min kalam Sayyidil Mursalin sallallahu alaihi wasallam. Tapi lebih masyhur dengan sebutan Riyadus Salihin, Taman Orang-orang yang Saleh. Ditulis oleh siapa? Al Imam An-Nawawi. Al Imam al nawawi rahimahullah. An-Nawawi ni ada yang menariknya dalam Riyadus Salihin. Dia meletakkan hadis-hadis ni di bawah tajuk yang khusus. Dan ada sebuah kitab beliau letakkan berkaitan perbahasannya tentang taubat, tentang taubat. Mula beliau sebutlah taubat ni hukum dia wajib definisi taubat ni adalah kembali kepada Allah setelah bermaksiat nah, begitu kemudian beliau pun datangkan hadis dan hadisnya antaranya adalah kisah taubat Kaab bin Malik kisah taubat Kaab bin Malik Kaab bin Malik beliau ni semasa usianya telah tua matanya menjadi buta matanya menjadi buta. Maknanya sebelum itu matanya celik. Tapi apabila dia tua, mata dia buta. Apabila dia buta, salah seorang daripada anak dia, nama dia Abdullah, yang menjadi dia punya pemimpin. Atau yang memimpin jalan dia. Maknanya yang dok bantu dia dalam pergerakan dia, perjalanan dia, sebab dia orang buta. Dia berhajat kepada orang lain nak tolong dia, bawa dia berjalan. Dan tanggungjawab itu dipegang oleh anak dia namanya Abdullah. Dan Abdullah ni dia kata, bapa aku pernah menceritakan bahawasanya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada sebarang peperangan pun yang disertai oleh Nabi melainkan dia adalah turut menyertainya. Siapa dia? Ka'ab bin Malik. Semua peperangan bersama dengan Nabi dia sertai. Kecuali dua peperangan. Peperangan pertama adalah peperangan Badar. Ka'ab bin Malik dia tidak sertai peperangan Badar. Tetapi peperangan Badar ini siapa yang tidak menyertainya dia tidak dicela hadirin dan hadirat. Kerana tidak ada arahan yang umum kepada seluruh umat Islam menyertai peperangan Badar. Tak ada arahan begitu. Bahkan peperangan Badar tu dia berlaku pun bukanlah atas perancangan lebih awal sebelum daripada berlaku tidak. Nabi keluar untuk urusan lain, nak menyelesaikan hajat dan urusan lain. Tapi tiba-tiba berlaku peperangan. Itulah dianya peperangan badar. Jadi maknanya Ka'ab bin Malik dia tidak menyertai peperangan badar. Jadi yang tu tidak dicela. Cuma yang menjadi isunya adalah apabila peperangan yang satu lagi ini tidak disertai oleh Ka'ab bin Malik. Iaitu perang tabuk. Peperangan Tabuk. Dan yang inilah dosa yang dia lakukan. Inilah dosa yang yang dia lakukan. Kerana Allah Ta'ala sebut sebelum itu, kerana peperangan tabuk ini telah ada arahan dan perintah daripada Nabi SAW untuk umat Islam seluruhnya pergi ke medan jihad. Turun ke medan jihad. Bila ada perintah daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk turun ke medan jihad Maka jadi wajib ke tidak wajib untuk mentaati pemerintah Dia jadi wajib Dalam Quran Allah kata فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةً أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ Terjemahan dia Berilah ancaman kepada golongan yang menyelisihi perintah Nabi akan tertimpa ke atas mereka itu fitnah ataupun akan menimpa mereka azab yang pedih atau akan menimpa mereka azab yang yang pedih. Jadi kalaulah orang yang menyelisihi perintah Nabi, arahan Nabi akan ditimpa fitnah, akan ditimpa azab yang pedih, maknanya perbuatan menyelisihi arahan Nabi adalah haram dan ia berdosa besar. Hadirin dan hadirat. Kalau ia tidak haram, macam mana ada hukuman yang berat kepada dia? Kalau ia tidak berdosa besar, macam mana ia boleh ditimpa fitnah, boleh ditimpa azab yang pedih? Jadi itu menunjukkan menyelisih perintah Nabi, arahan Nabi adalah dosa besar dan ia hukumnya haram. Dan itulah satu-satunya dosa Ka'ab ibn Malik yang diketahui. Hadirin dan hadirat. Satu-satunya dosa Ka'ab ibn Malik yang diketahui adalah tidak menyertai peperangan tabuk. Dan dia tidak menyertainya bukan kerana dia malas ke apa ke tidak. Tapi adalah beberapa faktor sampingan. Antaranya pada waktu itu cuaca bersangatan panas. Hadirin dan hadirat. Dalam masa yang sama apabila cuaca panas, musim panas ni adalah musim orang-orang yang ada kebun, yang ada ladang. Dia nak kaut hasil tanaman tumbuh-tumbuhan dia. Pokok-pokok mula berbuah. Dan itu pada musim panas. Yang kedua adalah jarak yang begitu jauh antara Madinah dengan Tabuk. Waktu itu jarak terlalu jauh. Dan yang ketiganya menurut pandangan Kaab ketika itu tentera umat Islam dah puluhan ribu hadirin dan hadirat. Maknanya kalau dah ramai yang pergi, tak apalah kot kalau aku seorang tak pergi. Tapi tidak hadirin dan hadirat. Tapi itu bukan bermakna dia langsung tidak ada hasrat dan hajat nak pergi, dia nak pergi juga, cuma dia agak melewat-lewatkan. Dia melanggoh nangguh sedikit, dia punya pergerakan. Kerana dahulu, kalau peperangan tu Nabi bagi tahu pada waktu pagi, arahan untuk keluar ke medan jihad, takkanlah pagi tu nak bergerak. Bukan begitu sifat dia. Nabi bagi tahu awal supaya ada masa untuk mereka buat preparation. Maknanya persiapkanlah alatan ketenteraan, alatan peperangan siapkan kuda-kuda ke apa nama alatan-alatan senjata ke begitu. Ini bukan hari yang sama tak. Jadi mungkin Ka'ab ni dia mungkin hari yang pertama dia tengok eh ada lagi orang ni ramai lagi ni aku tak apalah aku lewat sikit. Yang ni yang masalah budaya tangguh-tangguh. Hadirin dan hadirat akhirnya tak buat. Itulah yang berlaku kepada Ka'ab. Ka'ab tu perbuatan dia tu mengajar kita kalau nak buat kebaikan jangan apa Jangan bertangguh hadirin hadirat. Tidaklah kita contoh semakin bertangguh kita daripada pelaksanaan solat semakin tinggi kemungkinan untuk kita tak solat. Dia duduk tangguh-tangguh nak semayang Zuhur contohnya. Baru, 3 3, baru 3 pukul tiga nantilah. Sagi tiga. Baru tiga setengah nantilah. Sagi pukul empat. ada lagi kot pukul empat masuk waktu itu, sekarang ni empat-empat lima contoh. Penyudahannya dia, dia, eh, sudah-sudah dah pukul 5 dah. Dah habis dah waktu. Hadirin dan hadirat. Jadi dia tangguh, tangguh, lagi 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 suka kita bertangguh, lagi tinggi possibility untuk kita tinggal salat. Auzubillah min zalim. Sebab itu jangan bertangguh dalam bak melakukan kebaikan. Iyakum wat taswif. Jauhilah kamu, jaga-jagalah kamu dengan taswif. Taswif ni daripada perkataan Saufa. Saufa tu apa dia? Nanti. Saufa af'al. Nanti aku buat. Nanti aku lakukan. Esok lah. Lusa lah. Minggu depan lah. Bulan depan lah. Iyakum wa taswif. Sebagian ulama' kata Fa'inna taswifa min akbari junu di iblis. Sesungguhnya perbuatan nanti-nanti ni adalah antara tentera iblis yang terbesar antara tentera iblis yang yang terbesar. Iblis cukup suka kalau kita dok tangguh-tangguh ni. Tambah-tambah dalam bab-bab kebaikan. Sebab itu dalam bab kebaikan dia tidak ada tangguh, dia kena segera. Allah kata apa dalam surah Ali Imran ayat yang ke-133 wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin terjemahan dan bersegeralah kamu menuju ke arah pengampunan daripada Tuhan kamu dan menuju ke arah syurga yang luasnya melebihi langit-langit dan juga bumi yang mana syurga itu disediakan untuk golongan yang bertakwa kata Allah uiddat lil muttaqin jadi berbalik kepada kisah Ka'ab tadi dia bertangguh dia tengok eh orang ramai lagi nantilah hari yang kedua dia tengok eh ada lagi orang ni tapi makin lama kelamaan dia keluar daripada rumah dia dia tengok eh mana pergi Rasulullah dan semua sahabat-sahabat ni semua dah tak ada dah Yang tinggal dalam Madinah pada ketika itu hanyalah orang-orang perempuan hanyalah orang-orang tua yang uzur hanyalah lelaki-lelaki yang telah buta mata mereka dan hanyalah lelaki-lelaki yang disifatkan diketahui dikenali sebagai orang-orang munafik Maknanya dia dia jadi rasa macam terus dia timbul rasa takut. Eh dia ni buta. Dia ni orang perempuan. Dia ni orang tua yang uzur. Dia ni dikenali sebagai munafik. Jadi aku ni macam mana? Gitu. Jadi akhirnya dia telah terlewat hadirin dah hadirat. Kalau dia nak kejar pun dah tak mampu, orang dah jauh dah pergi. Jadi akhirnya dia tidak dia tidak pergi peperangan Tabuk. Dan itulah maksiat dia iaitu mengingkari perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dipendekkan cerita akhirnya peperangan Tabuk ini tidak berlaku pun sebenarnya kerana tidak berlaku pertempuran antara tentera umat Islam dengan tentera Rom. Tentera Rom lari bertempiaran hadirin dan hadirat mereka takut dan khawatir dengan tentera umat Islam pada ketika itu. Jadi akhirnya tidak berlaku pertempuran, tidak berlaku peperangan, apa peperangan. Maka Rasulullah SAW pun pulang. Tapi Nabi ini antara sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sebelum ni kita ada ceritakan. Antara sunnah Nabi ini balik daripada permusafiran, baginda akan tidak pergi ke rumah dahulu. Baginda akan pergi ke masjid dahulu. Jadi apabila baginda pergi ke masjid, baginda salat dua rakaat, selepas selesai barulah Nabi balik ke ke rumah. Kemudian hadirin dan hadirat yang saya muliakan, ketika di masjid itu, lebih kurang 80 orang ni datang jumpa Nabi dan mereka bagi tahu keuzuran mereka masing-masing. Maknanya -masing. 80 orang yang tidak pergi menyertai peperangan ini bukanlah seorang ramai lagi. Tapi macam saya cakap dia, kawan ni dia bagi tahu dia ada uzur sekian, dia ada sekian dan sekian keuzuran hadirin dan hadirat. Maka akhirnya uh, Ka'ab bin Malik pun datang duduk bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi tanya kepada Ka'ab, "Man allazi khallafak? Man khallafak?" Apa yang menyebabkan awak tidak turut serta dalam perang? Lalu Ka'ab bin Malik ni dia kata, "Wahai Rasulullah, aku ni tak ada apa keuzuran. Kalau nak ikut dari sudut umur dia muda, dia sihat, dia gagah perkasa lagi." Nak kira dari sudut harta Dia tidak ada keuzuran harta Harta dia cukup untuk dia keluar ke medan jihad Dan medan peperangan Dan dia kata Aku tidak mahu menipu kamu wahai Rasulullah Kalau aku nak menipu kamu aku tahu Nanti Allah akan bagi tahu kepada kamu Asalnya dah lah dia berdosa kerana tak pergi perang Nabi dia berdosa kerana menipu Nabi pula ha, Dia tidak mahu begitu Dia kata kalau aku berada di hadapan orang lain Selain daripada kamu wahai Rasulullah mudah untuk aku yakinkan dia dengan kata-kata aku. Kerana aku ni diberikan kelebihan petah berkata-kata, dia kata. Tetapi Ka'ab bin Malik dia memilih untuk bersifat apa? Jujur. Dia jujur. Dia bagi tahu yang dia tidak ada keuzuran pun. Jadi memang dia layak ke tidak menerima hukuman? Dia layaklah kerana kalau kita ada uzur tak apa diberi keuzuran. Tapi dia tidak ada keuzuran dan dia mengingkari arahan dan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam menetijahkan dia layak untuk mendapat hukuman daripada Allah. Maka Nabi SAW kata kepada Ka'ab, Kum, hatta ya'tia amrullahi fik, pergilah kamu sehingga datangnya perintah Allah untuk untuk kamu. Akhirnya hadirin dan hajarat, sampailah perintah Allah kepada Nabi SAW, bahawasanya Allah memerintahkan Nabi dan seluruh umat Islam pada ketika itu, memboikot Ka'ab bin Malik. Boykot Ka'ab bin Malik Dan boykot ni makna dia apa? Jangan ada siapa pun dari kalangan umat Islam Yang berurusan dengan Ka'ab bin Malik Jangan ada yang bercakap dengan dia Jangan ada yang berjual beli dengan dia Jangan ada yang berjumpa dengan dia Berbual dengan dia Berurusan dengan dia Tak dibenarkan Dan boykot ni Ambil masa yang sangat lama Hadirin dan hajarat ambil masa selama 40 hari. Selama 40 hari. Tak ada siapa yang bercakap. Kita ni kalau 4 jam tak ada siapa orang bercakap dengan kita. Mungkin kita tak rasa apa sangat. Tapi kalau 4 hari orang yang sekeliling kita ni tak ada bercakap dengan kita. Kita tanya tak jawab. Kita bagi salam dia tak jawab. Apa perasaan kita? Mesti kita akan rasa duka cita dan sedih. Hajarin dan hajarat. Tapi itulah Maknanya tekanan yang agama kita nak bagi Kepada orang yang apa? Yang jauh daripada perintah Perintah Allah Ka'ab bin Malik ni Dia tinggal Nabi Dalam tempoh beberapa hari je Dia tak sertai peperangan tabu Macam mana ada sebahagian orang kita yang hidup Umat Islam pada hari ni Yang tinggal Nabi berpuluh tahun dalam hidup dia Tinggal Nabi, tak ikut ajaran Nabi uh, Lagi berat hadirin dan ajaran kita mungkin tak nampak Tapi realitinya ada berlaku Memang dia tidak salat, tidak puasa Tidak ikut sunnah Nabi SAW Jadi kalaulah Ka'ab bin Malik Yang meninggalkan apa nama Perintah Nabi itu dalam beberapa hari Sahaja pun hukumannya 40 hari dia di boycott Dan bukan 40 hari sahaja Hajarin dan hajarat, jangan salah faham 40 hari itu campur lagi 10 hari menjadi keseluruhannya 50 hari. Kenapa saya berhenti kepada 40 hari? Tidak. 40 hari kerana selepas daripada itu adanya arahan tambahan. Supaya isteri Ka'ab bin Malik ni balik ke rumah mak dia. Maknanya kena berpisah dengan Ka'ab bin Malik. Itu sebagai suatu orang kata nak menekan lagi lebih tekanan yang lebih kuat, pressure yang lebih kuat Hajarin dan Hajarah. Jadi isteri dia pun pergi beredar daripada dia. Dan Ka'ab bin Malik ni dia solat. Dia sabar, dia solat, dia sabar, dia doa. Sehingga Ka'ab kata aku tengok. Satu hari aku pergi ke masjid. Walaupun dia dah diboykot tapi dia pergi juga ke masjid. Dia pergi ke masjid dan pada waktu itu aku sedang solat. Dan dia kata dengan ekor mata aku, aku nampak yang Nabi tengok aku. Nabi ada kat sebelah tu. Dia kata dengan ekor mata dia, dia nampak ayah Nabi ni tengok kepada dia. Dan bila dia berpaling nak tengok Nabi, ketika dia sedang salat, Nabi pun berpaling daripada diri dia. Sampai tahap macam tu. Maksudnya Nabi memalingkan wajah Nabi daripada diri dia. Begitu sampai tahap begitu hadirin dan hadirat. Dah ada hari dia pergi ke rumah uh, sepupu dia. Abu Talha hadirin dan hadirat. Al-Ansari radhiyallahu anhu. Dia pergi ke rumah sepupu dia Maka dia bagi salam Dia bagi salam Dia kata Assalamualaikum Kawan tu tak jawab salam dia Kali kedua dia bagi lagi Assalamualaikum Kawan tu pun tak jawab salam dia Akhirnya dia panjat tembok rumah orang tu Hadirin dan hadirat Dia pergi tengok daripada arah atas Maka dia pun bagi tahu Ala ta'lam ta annani uhibbu Allah wa rasulah. Kau tak tahu ke yang aku ni cintakan Allah dan rasulnya? Pada waktu itulah baru sepupu dia itu kata, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan rasul lebih tahu tentang dakwaan kamu tersebut. Dia kata bila sepupu aku lelaki yang paling aku sayang sekali kata macam tu dekat aku, mengalir air mata aku dia kata begitu. Mengalir air mata dia menyungkur dia turun daripada dinding tu tembok tu, mengalir air mata dia dan dia pun beredar hadirin dan hadirat sampai hati dia kata begitu macam seolah-olah nak mempertikaikan kasih sayang dia kepada Allah dan Rasul bila dia kata Allah ta'lam ta annani Uhibbullaha wa rasulah kau tak tahu ke aku sayang kepada Allah dan Rasul tiba-tiba kawan tu kata sepupu dia kata Allahu wa rasuluhu alam Allah dan Rasul lebih tahu terhadap benar atau tidak dakwah kamu itu tapi akhirnya sampailah kepada hari yang ke-50 hadirin dan hadirat setelah diboikot 50 hari Lama tu, 50 hari, sebulan lebih. Ada hampir dua bulan. Maka ada seorang lelaki berlari datang kepada rumah Ka'ab bin Malik. Dan dia kata, Abishir ya Ka'ab, Abishir ya Ka'ab. Gembiralah kamu, wahai Ka'ab. Gembiralah kamu, wahai, wahai Ka'ab. Ketika itu sahaja kata Ka'ab, apabila aku mendengar sahaja ucapan tu, aku tahu ia adalah berita yang baik. Maka kata Ka'ab, aku segera sujud kepada Allah. Ha, yang ni disebut di sini. وسجد كعب بن مالك لما جاءته البشره بتوبه الله عليه كعب ابن مالك bersujud sebaik mana tibanya berita gembira akan taubat Allah kepada dirinya setelah 50 hari baru Allah terima taubat dia hadirin dan hadirat apa dosa dia adakah dia mensyirikkan Allah tidak Adakah dia membunuh? Tidak. Adakah dia berzina? Adakah dia minum arak? Adakah dia berjudi? Tidak. Dia tidak menyertai peperangan. Satu peperangan dia tak sertai dengan Nabi. Tapi hukuman dia tengok. Berat. 50 hari di boykot. Bukan oleh Nabi saja, Oleh umat Islam keseluruhannya. Sampai istrinya pun diarah berpisah dengan dia. Tapi bukan diceraikan. Cuma dipisahkan dalam tempoh seketika saja. Lalu apabila dia dengar dan dia sujud dia dengar berita gembira tu dan dia sujud syukur. Dia pun pergi bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada ketika itu Ka'ab cerita dalam hadis ini dia kata aku tak pernah tengok wajah Nabi begitu ceria dan cantik dan indah sebagaimana indahnya bulan mengambang kata Ka'ab bin Malik. Kemudian Ka'ab bin Malik dia kata Rasulullah bagi tahu kepada dia, "Gembiralah kamu wahai Ka'ab" Ini adalah hari yang paling gembira untuk kamu semenjak kamu dilahirkan oleh ibu kamu. Ini hari paling gembira untuk kamu. Kenapa? Karena kerana hari Allah Taala menerima taubat dia. Hadirin sidang jemaah, Allah terima taubat Ka'ab bin Malik. Kemudian Ka'ab bin Malik pun dia tanya satu soalan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata apa? Ya Rasulullah, hal min indillah am min indik? Taubat ni daripada Allah ke daripada kamu wahai Rasulullah? Maknanya dia nak tahu yang terima taubat dia ni Allah ke Rasulullah? Maka Nabi SAW mengatakan Bal min indillah Bahkan taubat ini daripada Allah Maknanya bukan daripada Nabi ni Allah Ta'ala yang terima taubat awak ni Maka Nabi uh, Maka Ka'ab Ibn Malik radhiyallahu anhu dia kata apa? Dia kata Ya Rasulullah Innama anjani Allahu bisidq wahai Rasulullah sesungguhnya yang menyelamatkan aku Allah menyelamatkan aku hanyalah kerana aku ini bercakap jujur dia tak menipu Nabi dia bagi tahu betul dia tidak ada keuzuran dia sihat hartanya cukup badannya kuat tenaganya ada tapi dia tak ada uzur jadi innama anjaniyallahu bis-sirq yang menyelamatkan aku adalah kerana aku ini jujur hadirin dan hadirat wa anna min taubati alla uhaddisa illa sidqan ma baqait dan antara taubat aku kepada Allah aku tidak akan bercakap melainkan bercakap jujur sahaja sampai aku mati Itu taubat dia kepada Allah dia hanya akan bercakap jujur dan benar dan tulus sampai dia mati ma baqait sepanjang aku hidup dia kata begitu itu taubat dia kepada Allah tengok ذلك السهي هذه الله تعالى رقم كان دي القران دي داخل سوره التوبه حضرينن وحضرا يا من الله تعالى ينطكن واعلى الثلاثه الذين خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض بما رهبت وضاقت عليهم انفسهم وظنوا ان ملجا من الله الا, إِلَّا اليه summa taba alaihim liyatubu yang mana terjemahan dia dan ke atas tiga orang lelaki yang tidak menyertai peperangan wa ala salasatil ladzina khulifu dan ke atas tiga orang lelaki yang tidak menyertai peperangan siapa tiga lelaki itu kita dah sebut seorang dari kalangan mereka iaitu pertamanya Ka'ab ibnu Malik Al-Ansari radhiyallahu anhu yang kedua adalah Sayyiduna Murarah Ibn Ar Rabi' ah. Murarah Ibn Ar Rabi' ah. Dan yang ketiganya adalah Hilal Ibn Umayyah Hilal Ibn Umayyah radhiyallahu anhum ajma'in Kenapa kita besarkan peristiwa Ka'ab dan tidak dua lelaki ni sedangkan mereka pun tidak menyertai juga Sebenarnya kerana kedua-dua lelaki ni mereka usianya jauh lebih tua daripada Ka'ab. Mereka orang tua. Dan satu lagi, Ka'ab bin Malik kenapa dia merasakan dirinya lebih berat? Sebab dua lelaki ni hilal dengan Murarah ni, kedua-dua mereka adalah ahli Badar. Ka'ab pergi tak perang Badar tadi. Dia tidak pergi. Dua lelaki ni walaupun mereka tak pergi perang Tabuk tapi mereka menyertai perang badar. Itulah membezakan dua lelaki ini dengan Ka'ab. Dan ada hadis kursi yang menyebut Allah Ta'ala menyatakan Ya ahla badar, if'alu ma syi'tum, qad ghafartulakum. Wahai ahli badar, buatlah kamu sesuka hati kamu, aku dah ampunkan dosa-dosa kamu. Sebab itu tuan-tuan ingat kisah seorang lelaki nama dia Hatib bin Abi Balta'ah. Hatib bin Abi Balta'ah. Tak ada satu kata-kata yang Kalau saya tak silap Sayyidina Omar bin Al-Khattab kata Ataupun ada sahabat lah yang kata Da'ni adribu unuqa hadhal munafiq ya Rasulullah Kau biarkan aku untuk aku pancung leher si munafiq ini wahai Rasulullah Si munafiq ini wahai Rasulullah Merujuk kepada siapa dia? Hatib bin Abi Balta'ah Padahal Hatib bin Abi Balta'ah ni adalah sahabat Nabi. Dan Hatib bin Abi Balta'ah ni adalah utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah Rasulur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yang Nabi hantarkan kepada Maharaja mana? Kita belajar dalam Mukhtasar Sirah dahulu yaitu kepada Muqawqis Maharaja Mesir hadirin dan hadirat. Jadi Hatib bin Abi Balta'ah dihantar kepada raja, diutus kepada raja Mesir nama dia ataupun gelarannya Muqawqis. Hadirin sidang jemaah. Tapi Nabi SAW tegur. Nabi kata tak boleh. Dia ni ahli badar. Dia ni ahli. Ahli badar. Jadi tengok ahli badar ni ada kedudukan yang tinggi. Sama juga dengan Murarah Ibn Rabi' dan sama juga dengan Hilal Ibn Umayyah. Berbeza dengan Ka'ab bin Malik, dia tidak menyertai perang badar. Jadi dia tak dapat fadilat tu. Dia tidak dapat kelebihan tersebut. Lalu hatta iza Allah kata dalam surat Taubah tadi, hatta dan peperangan di situ merujuk kepada peperangan Tabuk. Hatta iza daqat al ard bima rahubat. Sehingga kan dunia yang begitu luas ni terasa sempit. Dunia ni luas, mereka rasa sempit hadirin dan hadirat. Wa daqat alaihim anfusuhum, jiwa mereka tu terasa sempit sebab dan sesak hadirin dan hadirat. Wazannu alla malja'a min Allah illa ilaih. Dan mereka mengetahui bahawasanya tidak ada cara lain untuk menyelamatkan diri daripada Allah melainkan mereka kena kembali kepada Allah. Ha, mereka kena kembali kepada Allah. Summata ba'alaihim liyatubu. Kemudian Allah pun mendetikkan mereka untuk bertaubat supaya mereka bertaubat kembali kepada Allah. Tapi tengok sambungan ayat selepas daripada itu Allah kata ya ayyuhallazina amanu taqullah wahai orang yang beriman takwalah kamu kepada Allah wa kunu ma'as dan bersamalah kamu dengan orang-orang yang jujur. Apa kaitan taubat dengan kejujuran? Ha itu. Ni kita kena tadabbur hadirin dan hadirat. Bahawasanya orang yang nak benar-benar taubat kepada Allah, dia kena jujur dengan taubat dia. Sama macam Ka'ab bin Malik tadi, dia bersifat jujur. Jadi Allah selamatkan dia dengan kejujuran dia. Sebab itulah dia berazam dan bercita-cita. Wa anna min taubati alla uhaddisa illa sidqan ma baqait. Antara taubatku kepada Allah, aku akan bercakap jujur sampai aku mati. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat. Jadi sebagai kesimpulan, Kaab bin Malik juga men, men, melazimkan sujud syukur apabila beritanya ataupun apabila beliau mendapat berita gembira akan taubat Allah kepada kepada dirinya. Hadirin dan hadirat. Jadi memadai sekadar itu, perbahasan kita pada malam ini selama satu jam. Saya minta maaf jika ada salah dan silap, terkasar bahasa dan seumpamanya. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته